Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam 3S Johor. Saya Kerem Mama Ongkirin Mirzan di Sekolah Kebangsaan Perak Muar Johor. Hari ini saya akan menceritakan cara-cara pemakaian uniform 3S bagi kadet lelaki. Aksesori-aksesori yang terlibat ialah beret berwarna hijau kodak, pelapik warna merah, lencana besi, baju uniform berwarna hijau cair berlengan pendek, mempunyai dua kerajaan, satu tanda, satu lencana poket, lencana tanda nama berwarna putih, kerajaan tali rejet berwarna merah, tali pinggang berwarna hijau, seluar berwarna biru gelap, tongkat berwarna hitam dan kasut berwarna hitam. Tali pinggang tidak boleh terkeluar lidah atau tidak betul. Memakai seluar berwarna biru gelap, tokek hitam dan kasut hitam. Ini pakaian bagi kadet lelaki. Sekian, terima kasih. Ini adalah